Hai guys, okay, kita berjumpa lagi dalam edisi unboxing Hot Wheels. Okay, kali ini kita ada satu set Hot Wheels yang agak menarik yang dikeluarkan pada tahun 2017. Okay, ini Hot Wheels Car Culture, ya. Macam biasa dia meta-meta dan juga rear riders includes all 5 cars. Okay, Car Culture Premium Box Set. Okay, depannya ada gambar kereta Datsun, Datsun. Okay, kita close up sikit. Bahagian atas dia, tepi dan juga di bahagian belakang. Includes 5 special edition cars and packages. Ada 5 kereta yang mana adalah edisi special, ya. Okey, koleksi ni telah dikeluarkan pada tahun 2017. Alright, so kita unbox. So guys, first car yang kita akan review adalah kereta ni. Okay, ini adalah kereta Bre Datsun Bluebird 510. Yes, Bre Datsun Bluebird 510. Okay, mantap guys, lawa ni kereta ni Datsun, ya. Boleh tengok art dia dekat bahagian atas. Mercik, ya. Di belakang dan bawah. Okay. Mantap guys, lawa gila ni. Ini dia punya artwork. Artwork dia pun dah lawa dah. Kereta lagi lah lawa. Ada sikit dia punya ni, label-label, logo dia. Alright, nice guys, nice. This is one of the best collection. Okay. Seterusnya adalah kereta ini 65 Mercury Comet Cyclone daripada Hot Wheels HW Redliners. Okay, HW Redliners. Ini dia race day. Ini HW Redliners punya collection. Okay, ini punya artwork. Right, nice guys. Kedua dia punya tu engine, artwork ke bahagian atas, color metallic purple, mana dia, dan di bahagian belakang dan bawah. Okay guys, inilah kereta 65 Mercury Comet Cyclone. Nice cars, cantik-cantik koleksi kereta ni. Seterusnya adalah 13 Copo Camaro, kereta edisi Golf. Golf ni memang warna dia macam ni, biru dengan orange. Artwork di bahagian tepi dengan nombor 13. Camaro. Dia punya tayar, kita kalau saya tengok dia punya ring lawa. Dan tayar dia pun ada tulis Goodyear. Wow. Copo Camaro.
Okay, next cars will be daripada edisi modern classics adalah kereta 84 Mustang SVO. Yes, warna putih, pearl white. I think rasanya pearl white. Atas dan bahagian belakang. Oh, saya ada plate ke? Ada plate. Alright. So bahagian bawah dia Mustang 84 Mustang SVO. Nice. Very nice, guys. Dan yang terakhir, dia cuma ada 5 je koleksi. Untuk yang ni adalah daripada edisi Echo. Ini kereta dia. Yes, ada moon. Dan keretanya adalah 65 Volkswagen Fastback. Yes, lawa kita ni weh. Tengok sport rim dia. Weh, macam nice guys. Ada logo moon dekat bahagian tepi, bonet depan. Atas dia ada warna hitam sikit. Kat belakang ni pun ada lagi. Oh, nice. Moon eyes. Dan bahagian belakang, oh, ada exhaust terpacak keluar exhaust. Dan bahagian bawah, oh, ini adalah kereta Volkswagen Fastback. Okay guys, ni adalah 5 koleksi daripada Hot Wheels Car Culture yang dikeluarkan pada tahun 2017. Jadi alright guys, jangan lupa untuk like dan subscribe ke channel YouTube kami. Okay, lebih banyak lagi koleksi-koleksi Hot Wheels yang kita akan unbox, kita akan share, kita akan close up dengan you all. Ciao.